Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan satu lagi cara untuk memakai kain parian songket. Apa yang kita perlukan adalah buckle dan juga kain parian songket. Cara untuk memakai, lebarkan kain songket sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Hujung sebelah kanan masukkan ke dalam buckle. Kemudian tarik. Hujung sebelah kiri, tarik ke bahagian belakang. Sebelah kanan, bawa ke tepi dan kemaskan. Tali ini, kita tarik ke bahagian belakang. Yang ini dan yang ini kita ikat di bahagian belakang. Kemudian kita kemaskan. Lebihan di bahagian belakang, masukkan ke bahagian dalam. Okey, kemaskan. Kalau nak rasa nak letak pin kat sini supaya kain tak gerak-gerak pun boleh juga. Okey, terima kasih.